Baiklah, industri fesyen dilihat semakin progresif dengan kelahiran ramai pereka berbakat bertaraf antarabangsa, malah ada antaranya mampu menempa nama di persada dunia dan membawa nama Malaysia sebaris ikon fesyen terkenal dunia. Pencapaian itu seharusnya terus digilap untuk melahirkan bakat baru di peringkat antarabangsa dan dalam usaha mengangkat industri fesyen tempatan ke peringkat lebih tinggi, Sarah J bakal mewakili Malaysia untuk menyertai Couture Fashion Week New York CNYFW pada 8 September ini. Sebahagian daripada misi fashion dan perniagaan Malaysia ke New York Amerika Syarikat, Sarah J bakal mengikuti rombongan delegasi oleh Persatuan Wanita Bumi Putra dalam perniagaan dan profession Malaysia. Pemilik jenama Sarah J, Sarah Jamaluddin berkata, dia berhasrat mengetengahkan tema songket dalam rekaannya pada CNYFW yang bertujuan memartabatkan seni dan warisan Melayu itu di mata dunia. Songket katanya bukan sahaja mempunyai keunikan yang tersendiri tetapi sifat yang kontemporari juga sesuai digayakan dalam apa jua rekaan dan acara. Buat songket ni macam daily wear juga. Instead of ada songket tenun, tapi yang songket untuk pakaian hari-hari. Macam kita boleh pakai just macam pergi macam setakat dinner ke apa kita boleh pakai. So I nak fusekan benda tu jadi modernize, songket modernize sikit. So that is my intention nak pergi. I nak buat Melayu ke Mak Saleh. Jelas Sarah, koleksi songket dan putih gunung ledang ini akan dikhususkan kepada wanita sahaja. 12 look untuk satu collection which is tema songket and putih gunung ledang. It symbolizes macam perempuan yang wanita yang kuat tapi feminine juga, yang elegant tapi yang feminine at the same time. Yang macam brave untuk independent women out there. Tambah Sarah, dalam rekaannya, songket digabungkan dengan elemen fusion dan modern yang disesuaikan dengan pakaian untuk harian sesuai dengan pentas CNYFW. Khusus untuk acara di New York ini, Sarah dibantu dua orang rakan karibnya dari Universiti Teknologi MARA dalam mempersiapkan koleksi yang bakal dibawa ke New York nanti. Koleksi Sarah J akan diperagakan di Couture Fashion Week New York 8 September ini di Crown Plaza Times Square, Manhattan.